Pentadbiran Negeri-Negeri Selat Bab 2 Tingkatan 3 KSSM Bahagian 1 Pengenalan. Pada abad ke-18, British menggalakkan ekspedisi ke timur untuk meningkatkan kekayaan negara melalui perdagangan. Persaingan dengan kuasa barat lain seperti Belanda dan Perancis menyebabkan British berusaha mendapatkan pertempatan-pertempatan baharu untuk menjamin kepentingan British di timur. British menggunakan pelbagai strategi untuk menduduki Pulau Pinang, Singapura dan Melaka. Pertempatan strategi ini penting bagi memenuhi keperluan perdagangan dan keselamatan British di alam Melayu. Latar belakang Pulau Pinang, Singapura dan Melaka sebelum perluasan kuasa British. Kedudukan Pulau Pinang, Melaka dan Singapura. Latar belakang Pulau Pinang sebelum perluasan kuasa British. Pulau Pinang merupakan wilayah Kesultanan Kedah dan menjadi tempat persinggahan pedagang-pedagang dari Lingga yang berdagang dengan Kedah. Pulau Pinang juga menjadi pelabuhan dagang bagi daerah serantau terutama dengan Aceh di Sumatera. Batu Uban merupakan pelabuhan paling awal dibuka di Pulau Pinang dan sering dikunjungi oleh pedagang-pedagang Arab. Pertempatan Batu Uban dibuka oleh orang Melayu dari Sumatera. Sultan Kedah menganugerahkan kawasan tersebut sebagai membalas jasa orang Sumatera. Latar belakang Singapura sebelum perluasan kuasa British. Singapura ialah wilayah Kesultanan Johor Riau yang meliputi Pahang, Johor dan gugusan kepulauan Riau Lingga sejak abad ke-16 hingga abad ke-19. Johor, Singapura dan Kepulauan Riau ditadbir oleh Temenggong Abdul Rahman yang tinggal di Singapura. Sewaktu pentadbiran Temenggong Abdul Rahman, ladang-ladang gambir diusahakan oleh orang Melayu dan Cina di Singapura. Pemerintah Kesultanan Johor Riau ialah Sultan Abdul Rahman yang bersemayam di Lingga dan mengadakan hubungan baik dengan Belanda. Latar belakang Melaka sebelum perluasan kuasa British. Kesultanan Melayu Melaka merupakan kerajaan alam Melayu yang unggul pada abad ke-15. Pada tahun 1511, Kesultanan Melayu Melaka ditawan oleh Portugis. Pada tahun 1641 hingga 1824, Melaka menjadi tanah jajahan Belanda setelah Belanda mengalahkan Portugis dengan bantuan Kesultanan Johor Riau. Belanda menjadikan Melaka sebagai pusat pengumpulan hasil biji timah dari negeri-negeri Melayu. Belanda mementingkan Betawi di Pulau Jawa sebagai pusat perdagangan utama di alam Melayu. Perluasan kuasa British di Pulau Pinang. Pada awal abad ke-18, British melalui SHTI bertapak di India berusaha mendapatkan pertempatan baharu di alam Melayu. Hal ini kerana perkembangan pesat perdagangan dengan China. Pulau Pinang terletak di utara Selat Melaka mempunyai keistimewaan. Pulau Pinang dapat memenuhi keperluan British di alam Melayu. Kedudukan strategik Pulau Pinang memenuhi keperluan British. Pusat pengumpulan barang. China mahukan emas,
perak, biji timah dan rempah ratus sebagai tukaran. British memerlukan barangan dari China, terutama teh yang mendapat pasaran baik di Eropah. British memerlukan pusat untuk mengumpulkan barangan yang boleh diperoleh di alam Melayu untuk ditukarkan dengan teh dari China. Pelabuhan persinggahan. British memerlukan pelabuhan persinggahan di laluan perdagangan di antara India dan China. Tempat membaki kapal, mendapatkan bekalan makanan dan minuman serta berlindung, memudahkan penjelajahan ke rantau Asia Pasifik. Pangkalan tentera. Pangkalan tentera laut British yang terdapat di pantai barat India, iaitu di Bombay, sukar mengawal pertempatan British di pantai timur India, iaitu di Madras. British memerlukan pangkalan tentera yang lebih strategik untuk mempertahankan pertempatan di India daripada ancaman tentera Perancis dan menghadapi saingan Belanda di alam Melayu. Peta menunjukkan laluan perdagangan British ataupun SHDI dengan China pada awal abad ke-19. Kronologi pendudukan British di Pulau Pinang. Tergugat. Awal ke-18, Kesultanan Kedah tergugat kerana wujud persengketaan dalam negeri dan ancaman kuasa asing. Ketenteraan. Sultan Kedah cuba mendapatkan bantuan ketenteraan daripada British untuk mempertahankan negeri. Tipu helah. British mengambil kesempatan daripada masalah yang dihadapi Kesultanan Kedah dengan melakukan tipu helah. Kronologi pendudukan British di Pulau Pinang. Yang pertama, perebutan tahta Kesultanan Kedah. Krisis perebutan tahta berlaku apabila Sultan Muhammad Jiwa 1710 hingga 1778 melantik Tunku Abdullah sebagai Raja Muda Kedah. Kerabat diraja Kedah yang tidak bersetuju dengan pelantikan tersebut telah berpakat dengan Bugis di Selangor untuk menentang Sultan Muhammad Jiwa. Sultan Muhammad Jiwa berusaha memohon bantuan ketenteraan daripada SHDI untuk mempertahankan kedaulatan negeri daripada serangan Bugis. SHDI menghantar Edward Mokton berunding dengan Sultan Muhammad Jiwa. Rundingan gagal apabila SHDI tidak memberikan jaminan akan melindungi Kedah daripada ancaman musuh. Keduanya ialah ancaman Siam. Semasa pemerintahan Sultan Abdullah 1778 hingga 1798, Siam menuntut kembali penghantaran bunga emas daripada kerajaan Kedah yang terhenti semasa Perang Siam Burma. Sultan Kedah berasa tergugat lalu memohon bantuan SHDI. Baginda menawarkan Pulau Pinang sebagai pangkalan kepada SHDI dengan syarat mendapatkan bantuan ketenteraan dan melindungi Kedah daripada ancaman Siam. Baginda meminta Francis Light, iaitu pedagang persendirian, untuk menyampaikan syarat tersebut kepada Governor General British di India. Yang ketiga ialah tipu helah Francis Light menduduki Pulau Pinang. Francis Light yang menyedari kedudukan strategik di Pulau Pinang berjanji bahawa SHDI akan memenuhi syarat yang dipohon oleh Baginda Sultan Kedah. Sultan Abdullah yang berpegang pada janji tersebut menawarkan Francis Light membuka pertempatan di Pulau Pinang pada tahun 1786. Tawaran ini dibuat sementara menunggu jawapan daripada SHDI berhubung dengan syarat yang ditawarkan oleh Baginda. Francis Light menamakan Pulau Pinang sebagai Prince of Wales Island. Penempatan mereka pula dinamakan sebagai Georgetown, bersempena dengan nama Raja England. Pengukuhan kuasa British di Pulau Pinang melalui perjanjian. Serangan Siam. Pada 1786, Siam menakluk Patani dan mengancam Kesultanan Kedah. Sultan Abdullah meminta bantuan ketenteraan SHDI seperti yang dijanjikan oleh Francis Light.
SHTI enggan memberikan bantuan kerana tiada perjanjian ditandatangani dengan Sultan Kedah. Perjanjian mengambil Pulau Pinang. Menyedari ditipu, Sultan Abdullah menghimpunkan angkatan perang di seberang perai untuk mengambil semula Pulau Pinang, tetapi ditewaskan oleh Fenchislai dengan bantuan tentera SHTI. Sultan Abdullah terpaksa menandatangani perjanjian dengan British pada 1791 yang mengiktiraf pendudukan British di Pulau Pinang. Perjanjian mengambil seberang perai. 1800, George Leith, Gubernur Pulau Pinang mendesak Sultan Kedah, Sultan Ghiziauddin, menandatangani perjanjian dengan British. Perjanjian ini membolehkan British menduduki seberang perai. Pendudukan ini penting sebagai benteng pertahanan dan kawasan pertanian bagi membekalkan sumber makanan kepada penduduk di Pulau Pinang. Hampa jangan lupa nak like, share dan subscribe. Terima kasih.